tak nak dengan sakit. Tolong. Bola nak lepas, biar 50-50. Kalau bukan kita punya, bagi je lah. Dia nak skor 10 ke 11 ke, biar dia orang. Kita jaga kecederaan kita sebab benda utama kita kerja, bukan bola sepak. Okay? Sebab kita hobi dengan minat je. Yang kedua, main. Kita tengok game lawan. Semua aku dengan Pejo ubah sikit ini hari. Sebab semua dah boleh lari dah. Kita main 4-3-3. So bergerak sikit. Yang kat bawah bukan 3-3 duduk atas mereka. Kutip bola ke bawah. Paling minimum kutip bola selepas garis setengah turun bawah sikit. Kalau diorang slow, kita lajukan. Boleh dribble. Ada peluang rasa nak cuba, boleh cuba. Tak ada masalah. First game ni, keeper Mirul. KCB habis dengan Usop. Left back, Ali. Mana lagi Usop eh? Right back, Joe. Okay, midfield, Aiman, Sam dengan Nakib. Sam akan main midfield. Boleh lah, korang try 3 orang work together lah. Wafi, Ujang, Wing. Decide lah, mana nak kanan, mana nak kiri. Bilut, single striker lah. Mana Bilut? Tu. Boleh lah? Kita try tengok dulu. Kalau tak boleh, dalam game ni kita tukar promotion main 4-4-2. Haa, boleh lah. Itu je.
So ni Sam dengan? Saya dengan Ais. Mai Papa 2, Naki akan lebih ke kanan, Ugi akan lebih ke kiri. Tapi bila kena seret, turun backup ikut bahagian masing-masing ah. Betul. Saya turun juga lah. Macam kau akan stay kat terus sampai ke tengah. Jangan turun atas duduk tepi line offside bang. Ya, memang saya offside. Ah, jangan tunggu. Ah, macam tu. Dia main midfield, dia dengan dia campaign dengan Sam. Bobby bila center forward ah. Ujang kanan, Akib kiri, tak kisahlah mana-mana kiri kanan. Ah!
Jom. Thank you.
Okey, okey, dapat, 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 dapat. Satu, dua, tiga. Freestyle, satu, dua, tiga. Cantik. Satu, dua, tiga. One more. Okey, cantik. Ada gambar.